bagi Haris duit tuh. Kau dah pergi. Bagi duit tuh. Kau bawa dong. Sampai bila kamu nak jadi macam ni? Ha? Sampai bila? Puaslah. Ish. Kau nak jadi deraka macam mak kau? Siapa izinkan kau jumpa Ustaz? Ha? Alif Lam Mim. Takkan masuk kelas padu ain kena balap bising. Hei perempuan! Kelas padu ain ke? Kelas mandi jenazah ke? Kau jangan pandai-pandai keluar! Happy birthday to you! Kau tengok pesan kau ni? Aku pesan suruh belajar elok-elok. Sibuk dengan benda lain. Aku hantar ke sekolah, suruh belajar. Bukan suruh buat benda yang tak ada faedah macam ni. Johan, pertandingan nombor azab. Muhammad Haris bin Akmal. Saya tahulah agama tu penting. Tapi kalau fokus sangat agama, masa depan dia, siapa nak jamin? Cikgu nak jamin? Kau dah terbiak ke apa? Kau masuk tapis, dah besar, kau nak makan apa? Apa masalahnya kalau dia tak pandai mengaji? Ha? Kecil lagi kan budak tu? Biarlah dia. Besar dah Haris ni. Dah pandai mengaji ke belum? Haris, bagi Kak Ayah remote tu. Ayah nak tengok bola kejap. Mahat Tahfiz Sains Fatimah Az-Zahra, pusat tahfiz yang dilengkapi dengan sistem pendidikan yang holistik. Untuk pendaftaran sesi 2023, sila hubungi nombor tertera atau klik link di bawah.